bersama dengan Pak Engku. Assalamualaikum Pak Engku. Waalaikumsalam. Apa khabar pagi ni, sihat ya? Sihat, alhamdulillah. Awal pagi keluar kita nak bincangkan tentang buku ini. Jadi ini buku yang ini buku yang bakal dibicarakan. Masih lagi hangat ni, baru sangat keluar daripada fresh from the oven kata orang ni. Pelancarannya akan berlangsung pada minggu depan katanya. Minggu depan hari Selasa. Kita perkenalkan dahulu bukunya Pak Engku. Sajak-sajak tiga seniman, dan ini merupakan antologi puisi tiga orang seniman yang menyumbangkan pemikirannya dalam bentuk prosa dan kata. Mustafa Haji Ibrahim, Raja Ahmad Aminullah, Pak Engku sendiri, dan juga Profesor Dr. Zakaria Ali. Sajak-sajak tiga seniman, kata dan rupa, Pak Engku. Mungkin elok kita perkenalkan hasrat di sebalik penerbitan buku ini. Terima kasih Tuan Syed. Buku ini sebagaimana disebut tadi mengandungi sajak-sajak oleh tiga orang, iaitu Saudara Mustafa Ibrahim dan Profesor Dr. Zakaria Ali. Kedua-duanya dan bersama-sama sajak saya. Kedua-dua mereka ini dikenali sebagai penulis yang telah lama menulis, sejak tahun 70-an lagi, dan juga sebagai pelukis. Jadi selepas ide ataupun idea untuk mengikut sertakan tiga orang dalam buku ini, juga kerana mereka juga mempunyai aktiviti dan bidang seni lain, iaitu melukis. Jadi sajak-sajak Dr. Zakaria dan Saudara Mustafa dibarengi atau diikuti dengan lukisan-lukisan mereka. Jadi mengapa tiga ini, tidak lebih ataupun tidak kurang? Mungkin ada alasan tertentu. Boleh jadi 5 Pak Engku. Jadi kenapa Pak Engku memilih? Saya kira inisiatif awalnya adalah Pak Engku sendiri, susulan daripada Soulship Menyarung Jiwa, maka ingin menerbitkan antologi ini. Ditampilkan dua lagi tokoh. Benar. Sebenarnya semulanya saya ingin mengusahakan manuskrip sajak-sajak saya pada penerbit, tetapi pada waktu yang sama saya terdetik pemikiran bahawa ada dua orang seniman-seniman yang kebetulan juga merupakan sahabat-sahabat peribadi yang telah menulis sekian lama, dan karya mereka belum lagi terdedah kepada umum dalam bentuk sebuah buku saja. Jadi saya kata, kenapa tidak ikut sertakan sekali. Itu idea asal mereka. Sedangkan misalnya Mustafa terkenal sebagai seorang penyajak dan juga pelukis, menulis di majalah sastra sejak awal keluarannya. Dan Zakaria juga begitu dikenali sebagai seorang sastrawan. Novel dia digunakan sebagai teks di sekolah, dan dia pernah memenangi anugerah Sirat Award dan sebagainya. Jadi apabila ketiga-tiga ni digabungkan di dalam sajak-sajak tiga seniman ini, seimbas pandang Pak Engku sendiri, mungkin inisiatifnya dari Pak Engku melihat susun atur dan kandungan tema-tema yang diperjuangkan, yang dibawa muatan puisi-puisi ketiga-tiga ini, apakah pandangan awal Pak Engku apabila melihat antologi ini sebegini rupa? Maksudnya finish product dia. Saya rasa satu yang menarik design dia, dan tetapi lebih daripada itu, kerana ketiga-tiga orang penulis ini mempunyai latar belakang dan pengalaman yang berbeza. Jadi itu yang menariknya, kerana tiga-tiganya tidak sama dalam semua segi. Mungkin sebagaimana kata Saudara Bahazin dalam kata pengantarnya, mereka mempunyai destinasi yang sama, tetapi permulaannya dan perjalanannya berbeza. Mustafa misalnya bermula sebagai anggota sebuah kelompok seniman 70-an yang dikenali dengan nama Anak Alam, yang begitu alami pemikiran mereka. Mereka lebih prihatin pada hal ehwal persekitaran, masyarakat dan sebagainya. Sementara Zakaria melalui perjalanan fizikal merantau sambil belajar di Amerika Syarikat dan juga di Mexico, satu negara yang jarang ditokai oleh warga kita, terutamanya pada tahun 70-an. Jadi semua ini pengalaman-pengalaman yang berbeza. Dan semuanya termuat di dalam tagline yang dipilih, kata dan rupa, bagi menzahirkan inti sajak-sajak tiga seniman ini. Tema-tema yang dibawa oleh ketiga-tiga penyair ini, destinasinya tadi digambarkan destinasi yang sama. Kalau boleh digambarkan, apa destinasi yang cuba dibawa oleh ketiga-tiga seniman yang terkandung pada sini? Barangkali, tapi ini hanya tafsiran saya, barangkali mereka semua inginkan wujud suatu masyarakat dan dunia yang lebih hasanah, yang lebih manusiawi, yang lebih adil dan seumpamanya.
Tetapi dalam pengolahan mereka tentu masing-masing mempunyai cara yang tersendiri. Ada yang mempunyai nuansa yang lebih halus, dan ada mungkin yang lebih direct, misalnya lebih langsung cara pengucapannya. Dari segi antologi yang terkandung dalam ini, puisi-puisi yang dihasilkan oleh Pak Engku sendiri, ini kesinambungan daripada soulship, daripada menyarum jiwa. Ya, boleh dikatakan saja khususnya saya dalam buku ini sebahagian besarnya adalah kelangsungan daripada kumpulan sajak. Yang pertama saya bertajuk Menyarum Jiwa, yang dilancarkan pada tahun 2004 dan terbit oleh Pustaka Cipta. Mungkin kalau Pak Engku boleh memilih antara sajak yang terkandung di dalam ini untuk kita bacakan dan kongsikan bersama penonton, Pak Engku. Kalau ada yang ingin dikongsikan, itu permintaan daripada ramai yang sedang menonton di luar sana, minta untuk kita kongsikan. Di Facebook pun ada yang memohon untuk dikongsikan antara puisi-puisi ini. Pak Engku banyak bercerita tentang sahabat, saya dapati sahabat 1, 2, 3. Cumanya pendekatan yang Pak Engku bawakan dalam antologi ini seolah-olah mengkritik kesetiakawanan, dan itu pengalaman peribadi atau apa yang dinukilkan? Barangkali juga itu berasal daripada penelitian, dan barangkali juga pada apa yang dilalui dan sebagainya. Bagi saya di dalam dunia ini yang paling penting adalah dalam konteks hubungan adalah persahabatan dan pertemanan. Sebagai seorang yang menganggap yang menggunakan kata-kata once a friend always a friend, jadi saya amat mementingkan itu, dan saya mungkin agak kurang toleransi terhadap nilai-nilai persahabatan yang dilandaskan pada perkiraan lain. Kerana saya rasa persahabatan ini harus sesuatu yang murni sifatnya. Saya kira itulah juga penzahiran citra Pak Engku, kerana di dalam kata pengantarnya juga sastrawan negara Bahazin menyebutkan soal ini agak sukar untuk seorang penyair itu menyembunyikan citranya dalam bentuk puisi, kerana ia terpampang kepada pembaca dan terbuka untuk ditafsirkan. Apakah Pak Engku boleh menerima pandangan itu? Saya rasa itu satu pandangan yang boleh diterima. Sebab bagaimana hebat atau kuat sekali perlembangan atau simbolisme ataupun metafora yang digunakan, bagi orang yang membaca sudah tentu dapat menyelami sedikit sebanyak apa yang dihasratkan. Pak Engku akan memilih sebahagian daripada satu atau mungkin dua, kalau panjang mungkin satu daripada sajak. Kita bercakap tentang sajak-sajak 3 seniman yang berada di tangan saya sekarang ini. Anda juga menyaksikan visualnya. Ada kerusi. Yang menariknya apabila sesebuah ataupun foto yang dipilih itu ada ungkapan dan sinopsis yang diberikan, kerana gambaran dalam buku ini juga saudara Mustafa Ibrahim, Pak Engku, Raja Ahmad Aminullah dan juga Profesor Dr. Zakaria Ali. Dua daripadanya merupakan pelukis, saudara Mustafa dan Dr. Zakaria. Sementara Pak Engku sendiri memiliki galerinya yang tersendiri. Jadi ketiga-tiga seniman ini adalah orang yang akrab dengan dunia penulisan dan juga seni. Jadi menghimpunkan sajak-sajak 3 seniman ini tepat sekali dengan ungkapan kata dan rupa. Bakal dilancarkan masih hangat di pasaran yang kita bicarakan pada hari ini, terbitan ITBM. Jadi kalau Pak Engku sudah bersedia dengan pilihan sajaknya, kita akan mendengarkan. Ada permintaan daripada penonton yang sedang memerhatikan, menginginkan petikan daripada sajak ini, khususnya mereka yang mungkin mengenali Pak Engku. Pernah galerinya di mana Pak Engku? Kita perkenalkan sedikit galeri Pak Engku. Dia bertempat di kompleks Solaris. Jadi situlah tempat. Jadi kita ada 2 pelukis dan pemilik galeri. Dan kalau saya juga diiringi oleh foto dan fotografi. Sebab pada tahun 80-an dulu misalnya, dan 90-an saya banyak mengambil gambar-gambar menggunakan slide. Sekarang ni sudah tak ada lagi menggunakan slide. Jadi sebahagian gambar tu dalam hitam putih. Jadi ada visual yang dikongsikan, gambar kerusi itu. Dan ungkapan di bawahnya itu, inikah kerusinya. Jadi apa yang cuba digambarkan dengan itu terserah. Itu menarik. Itu menariknya apabila kita membicarakan tentang buku yang bersifat sebegini, sebuah puisi. Sebuah puisi itu mungkin cantik dan baru, dan mungkin tua dan lama. Kepada orang politik bermaksud yang lain pula.
Bukan saja orang politik, tapi macam-macam orang. Puisi ni pada orang korporat, pada orang niaga, semua. Betul lah, seperti diungkapkan oleh Pak Engku bahawa ianya terbuka kepada penafsiran. Jadi sajak-sajak 3 seniman ini menghimpunkan antologi puisi daripada Mustafa Ibrahim, Pak Engku sendiri, Raja Ahmad Aminullah, dan juga Profesor Dr. Zakaria Ali sudah pun berada di pasaran. Dan gambaran juga tentang ketiga-tiga penulis ini, meskipun mempunyai pendekatan yang tidak sama, tetapi gambarannya tadi, destinasi yang cuba dibawakan, tema-tema soal ketuhanan, soal untuk mengungkapkan erti diri yang dalam, persahabatan, juga elemen alami persekitaran, suasana di sekeliling diungkapkan dengan begitu indah sekali, dan merupakan satu penzahiran citra dalaman para penyairnya. Jadi Pak Engku, kalau kita sudah bersedia, saya mohon maaf sebab saya tidak bersedia. Bersedia, tapi ada saya akan baca 3 tajuk, dan saya akan bacakan petikan daripada 2, iaitu pertamanya tajuk yang saya ingin bacakanlah Janji Puisi Bukan Janji Membina Monumen. Jadi sajak ini, kalau boleh saya nyatakan bahawa sifat dia lebih kepada sebagaimana kegiatan penulisan dan budaya yang lain, bukan sesuatu yang boleh dilihat dengan manifestasi konkret secara tepat, secara cepat dan nyata, tapi lebih pada pembinaan pemikiran dan juga jiwa sesuatu bangsa yang ingin membina tamadun yang besar bagi bangsa, bagi bangsanya. Kedua, sajak saya yang ingin saya baca, sajak ingin saya baca sedikit adalah Khazanah Kekayaan Itu Adalah. Dan ketiga, tajuk sajak ini adalah Perempuan Itu Adalah. Saya akan bacakan sedikit daripada sajak Perempuan Itu Adalah, dan kalau diizinkan nanti masa daripada yang Khazanah Kekayaan. Saya sebenarnya bukan seorang pembaca sajak, saya lebih suka menulis tapi tak apa. Perempuan itu adalah seorang yang dengan ayunan buayannya menyediakan suasana seaman mungkin untuk zuriat itu membesar, untuk zuriatnya membesar. Perempuan itu adalah seorang yang dengan kecekalannya mengharungi badai dan gelombang, membesarkan mereka, meredah lautan kesenangan, melintas ombak dan gelora, pasang surutnya gelombang, terhempas tapi tidak terdampar dalam upaya membelai dan mendidik mereka. Perempuan itu adalah contoh ketabahan dan kekuatan yang apabila terpaksa bersendirian membesarkan mereka tanpa tanggung, tanpa apologi, mengetepikan lautan fitnah, mengusahakan pendewasaan putera-puterinya dari gedung ke lapangan, dari kemewahan ke kebiasaan, dari majlis santapan ke tempat-tempat biasa, dari dinaikkan pada tidak dikenali, daripada tidak tahu pada tahu. Semua suasana meditasinya tanpa banyak ragu berbekalkan keyakinan. Dan saya pergi pesan zahir, perempuan itulah dan mereka seumpamanya lah yang patut disematkan bintang kejora ke dada. Ibu-ibu, pahlawan-pahlawan pembina manusia yang hampir tidak pernah diraikan, sementara kita gagah lantang merayakan pelbagai manusia yang kadang-kala belum tahu jasa sebenarnya. Kalau memerlukan sebuah puisi untuk sambutan Hari Wanita, saya kira inilah puisi. Sebenarnya juga ini saya tulis antara lain digerakkan sewaktu arwah ibu saya dalam keadaan yang agak tenat beberapa tahun yang lalu sebelum dia menghembuskan nafasnya. Itulah realitinya, seorang penyair itu akan menumbuhkan cita rasa dalam dirinya sehingga dapat dizahirkan dalam bentuk bait-bait dan kata-kata. Pak Engku, ini bukunya yang kita kongsikan pada hari ini, sajak-sajak 3 seniman kata dan rupa, 3 seniman yang dimuatkan. Antologi dalam ini adalah Mustafa Ibrahim, Raja Ahmad Aminullah dan juga Profesor Dr. Zakaria Ali. Pelancarannya minggu depan, masih lagi hangat di pasaran. Terima kasih kerana bersama kami dalam resensi pada pagi ini. Jadi anda harus dapatkannya di pasaran menjelang minggu depan, bahkan mungkin sudah ada saya kira. Cuma pelancarannya saja akan berlangsung pada minggu depan. Adalah merupakan antara koleksi yang menarik, muatan bukan hanya sajak dan puisi tapi juga gambar-gambar yang dihimpunkan, menzahirkan suatu cita rasa kesusastraan yang mematangkan. Terima kasih sekali lagi kepada Pak Engku, dan untuk seterusnya kita akan bersama siapa? Dengan Ali dan juga Nadia. Silakan.